Hello, Assalamualaikum guys. So first kali jangan lupa subscribe channel kita orang. And then jangan lupa tekan juga button like tu, okay? Hope korang suka video ni. Enjoy. Hey, Assalamualaikum guys. Welcome back to our channel M.I.A Project. So hari ni kami ada dekat Armenian Street, Penang. Sebab hari ni aku dengan Mira, kami ada aktiviti sikit dengan budak-budak architecture. Kami ada buat event adik angkat yang yang dibuat oleh USM lah. So kami buat program yang leadership entrepreneur. Weh Zah, yang leadership apa? Leadership bukan. Leadership bukan. Leadership yang. So ni budak-budak dia. Korang tengok ni budak-budak daripada SK apa dah? Kerinci. SK Rincing. So dia orang datang sini dalam 3 hari lah untuk program ni. Beratur. Cuba adik. Best tak datang sini? Boleh? Boleh lah. Boleh. Best cakap best. Okay, 2 barisan. Oh bunyi siap. Okey. Itu. Kita bersama dengan Faisy kita. Yes. Faisy yang jaga budak-budak ni. Inilah orang yang bertanggungjawab selama ni. Selama 3 hari ni, dia lah orang dia. So macam mana Syah? Senang lah handle budak-budak ni? Dia macam ni. Kalau duduk dengan budak, kita kena jadi macam budak-budak. Kita kena faham. Kita jadi budak-budak. Kita kena faham macam mana nak handle dia orang kan. Kita dulu pernah jadi budak-budak. Sekali. Jadi overall semua yang best lah. Budak-budak ni sporting kan. Bagi kerjasama yang bagus. Jadi dah lama tak cakap KL, duduk budak KL mai, kita kena cakap KL. Hai, Itulah pasal selalu abang ni dia cakap utara saya lah. main bola sepak. Bola sepak. Boleh ambil video. Buat video ni. Jangan lupa subscribe guys, subscribe guys.